akan gaulkan sebati. Okey, ini ialah texture. Okey, adunan A yang telah disatukan dengan B tadi. Sekejap lagi kita akan piping ke atas acuan dia. Sekarang kita akan pipekan adunan tadi ke atas acuan. Okey. Pastikan kita masuk di bahagian tengah yang kecil tu lah. Nanti dia akan merebak ke kawasan yang besar. Okey, sekarang kita hiaskan dengan padam yang telah disangai. Kita bakar cookies ni di dalam oven 150 darjah Celsius selama 30 minit.